بسم الله الرحمن الرحيم. قال معرفة يرسل الله كيف يشرق قلب سُوَارِ الأكوان منتبعة في مرأته؟ أم كيف يرحل إلى الله وهو مكبل بشهواته؟ أم كيف يطمع؟ ayat kula kadar Allahi wa kualam ya tetakar min jana'bati batiga falati am kaifa yarju an yafam adakah ikal asrar wa kualam ya tuh min hafawati nimpat kaifa yang masyhur dalam hikam atau iya ya dan hikam si menata ilah asakan dari empat kaifa ni sangat masyhur. ya persoalan yang kita kena jawab. Ha, kaifa yashruqu qalb suwarul aqwan muntabi'atan bi macam mana akan dapat terang hati seorang yang gambar dunia terlukis dalam lensa kaca mata hati mana hati kita perlu terang nak berjalan ke hadrat makrifat tuhan kalau dia gelap daun nabi terus sekarang macam mana hati kau nak terang rupa makhluk tercacat akan sini Ya, kasih pangkat, kasih jawatan suka dipuji, suka diagung, suka dibesar, suka oh uh, glamour. Oh. Uh. jalan sufi kita kena letak aku tidak minat dikenal tu. Bukan besar. Aku tidak minat dikenal. Tu kena letak. Kalau ada aku nak cari nama, nak cari sebutan, nak cari glamour, habis faul. Jalan dia takkan takkan dapat. Padam. Mentol terbakau kalau kalbi kita ada letak semangat itu suka dipuji suka dibesar suka masyur maka mentol dia terbakau nampak. dia tak akan dapat sinaran nur daripada Allah Ta'ala sebab dia buat ibadat kosong oh, tak terang dalam ya ha. itu satu jadi makna apa berhadapnya hati kepada makhluk itu bertentangan dengan isyraqul kalbi bertentangan dengan sinaran cahaya nur ni dapat Bagaimana berlawannya malam dengan siang Dalam ilmu mantik dipanggil ada lawan cara naqid Ada cawan cara dit Ini lawan cara dit Maknanya malam siang Panjang pendek Gemuk kurus Hitam abu Mana bila datang siang malam tak ada lah. Bila datang malam siang Bila ada pendek tak ada tinggi Bila ada gemuk tak ada kurus ha, <tuh>, Jadi maksud berlawan terang tu Antara sinaran cahaya hati nak bercahaya Dengan kau mengadap pada makhluk Oh tak dapat Ya, kena tawajuh tutul kalbi kita ke Tuhan buat Tuhan beri itu satu yang kedua macam mana engkau nak berjalan ke Tuhan ya, bagaimana engkau pergi menuju kepada Allah Ta'ala padahal masih terikat belenggu dengan syahwat nafsu mu mana terikat dengan nafsu kita itu bertentangan dengan berjalan sayur fillah apa hukum berjalan ke Tuhan? Wajib ain bidalili kaudihi ta'ala Fafirru ila Allah Ya Berjalan ke Tuhan wajib Dalil Quran sebut Fafirru Berjalanlah sekalian kamu Ila Allah kepada Allah Berjalan apa? Berjalan kaki bukan Berjalan dalam Meruhani itu Ruh Berjalan kaki Ini ayam itik lagi laju kan kita dah tua ni kena kena apa ha? Ha, kena kek jantung pula kerja ayam sehingga kita awal <laughs> ya. tu ha, ni bukan berjalan luar ni berjalan dalam sebab luar ni tak ada apa lah luar yang kita jaga kita solek last dia pintu kubur dia kan di alam barzah dia. tempat dalam dia yang rahat habis yang kita nak jaga hakikat diri kita arruh dia tu yang bertanggungjawab ya, dia nak masuk alam satu alam satu alam ya, sampai dah ke akhirat besok ha dia hakikat diri kita yang sebenar latifatul rabbaniyah ruhaniyah nuraniyah itu hakikat insan ya yang kita boleh bercakap ni siapa dia dia yang boleh melihat siapa dia kan <laughs> kalau dia keluar kan macam ya qulu inna habis dan masa tu kita akan sampai Satu masa mata kita ada tak boleh lihat Telinga ada tak boleh dengar Mulut ada tak boleh cakap Kaki tangan ada tak boleh bergerak Bila bila terpisah roh dari jasad Maka siapa yang mahal? Roh Rohani dia mahal Dia yang boleh melangkap Sekarang kita nak jaga dia Dia yang rosak Sekarang dia kata macam mana Kamu nak berjalan Mendekatkan diri kepada Allah Sedangkan kau ditambat dengan nafsu Tak boleh Okay. Eh, Walaupun ibadat dia banyak pada zahir tapi nafsu dalam dia tak kuat. Tahu dia jalan. Ibadat dia banyak tapi penuh dengan tambatan nafsu apa? Ria, ujub, sumaah, takabur, ego habis tak lagi. Tonton pergi kat JT kan. Ya kat JT tepi pantai tu ada satu bot tu dia punya kuasa kuda lebih daripada orang lain. Bot dia paling pantas kan? Bila start Indian tu wah, oh, Kita kata pada Tapi tak boleh pergi mengapa Rupanya tali ikat dekat batang nibung Dia tak buka Tali dekat batang nibung dia tak buka Dia buh macam tu je lah Sebab kita ibadah macam mana? Kalau nafsu kita tak kerat eh, Ikatan nafsu dia tak boleh pergi Sap, dia kena putus Bum, Dia boleh pergi itu maknanya Itu semua dipanggil hijab naqsani Dua Yang ketiga atau bagaimana kamu dapat masuk ke hadrat Allah Padahal kau belum bersuci daripada kelalaian yang di sini diumpamakan dengan janabah Ya janabah ya, Ghafalatih kelalaian macam orang berjunub Ya, sekarang kita boleh masuk duduk dalam masjid tak kalau kita berada besar? Tak boleh. Haram kita duduk dalam masjid Kalau dia berjunub Dia ada besar ya? ha, Duduk sekadar tomat nina Ataupun lebih Adapun dia melintas Itu dia maafkan Dia masuk pintu sana Kalau dia berhenti Dia jalan Au Itu tak apa Adapun nak ukuf Syarak tak beri Itu masjid zahir Masjid yang ada sekarang ni yang mulia ni kan Tempat mulia ni tak dibenar Kita duduk lama Sekurang-kurang kadar tamat inat, Dalam keadaan kita berhadas besar Kalau hadas kecil, makro Kita masuk masjid, tak ada air semayang Makro, sebab apa? Sunat masuk masjid, semayang tahiyatul mas Masjid, jadi kalau tak ada air semayang, nak semayang Jangan, ha, itu maksudnya kalau ada besar dia tak pergi langsung Baik Adapun masjid batin Ialah hadratillah Dia nak masuk hadrat ma'rifat Tuhan Kalau dia dibalut dengan janabah kelalaian Lalai ghaflah ni Standard dia sama dengan orang berhadrat besar Itu standard dia Macam mana orang berhadrat besar Memnuk, dia tertegah masuk masjid Begitulah orang yang lalai Tuhan tegah dia, Tuhan blok dia Dia tak boleh masuk hadrat ma'rifat yang sebenar dengan Tuhan ya yeah? faham tu tiga ha -ha. yang keempat ain kaifa yardu an yafham asrar macam mana dia nak mengharap memahami rahsia yang halus padahal ia belum bertaubat dari kekeliruan kekeliruan mana kegelinciran dosa Maksudnya Maksud nak menyambut akan benda yang nur, ilmu, ma'rifat, pembukaan yang halus Mesti dia bersihkan kalbi daripada cemar-cemar sebagai tempat wadah menyambut kita nak tuangkan dalam bak bekas apa cawan air yang berbagai pastikan cawan tu bersih pinggan mangkuk ya dan seterusnya lah. kita nak letak dalam mangkuk tu makanan ya lauk ke bubuh ke pinggan tadi nasi ke nasi arab nasi apa ke kan pastikan dia bersih kalau ada tak cecah ada apa pun tak bubuh begitulah kalbi ya dia nak masak nur makrifat tuan nak buka kalau dia apa kotor diterih balik jadi tiga perkara ni besar Mana seorang tadi nak dapat sinaran nur hati dia Mesti dulu dia buangkan pandangan makhluk daripada kalbi dia Yang kedua dia nak masuk hadrat Tuhan Dia nak berjalan mesti dia pangkah nafsu dia kena kerat Ya, saya kena kena nafsu dia kena potong Dan nak masuk hadrat ketuhanan Mesti dia bersuci daripada lalai Kena banyakkan zikrullah Dan nak memaham daqa'ik asrar Dia kena banyak bertaubat dan minta ampun ah, Cepat dia akan dapat Ya, bila dia bersih je, ha, Cepat hati tu akan disinari dengan bantuan madat dari Ta'ala. atau ha, tempat matan. Jadi berkumpul dua hal yang berlawanan dalam satu tempat dan masa. Itu mustahil muhadun. Tidak mungkin. Benda berlawan. Ya, berkumpul. Tak boleh. Panjang dengan pendek. Satu masa. Dia ni satu masa panjang pun boleh kata, pendek pun boleh kata. Itu tak boleh. Kalau masa lain tak apa. Ya, pukul 8 tadi dia panjang, pukul 9 dia pendek. Dia kena kerat kan di sana dia. Tu tak apa. Ya, benda berlawan dia tak boleh berhimpun itu maksud dia. Sebagaimana berkumpul antara diam dengan gerak. Ya, bila ada diam, gerak tak ada. Bila gerak, diam tak ada dalam satu masa lah. Ha antara cahaya dengan gelap ya nur dengan zulma dia tak boleh berhimpun bila gelap terang cahaya datang. bila cahaya datang gelap hilang ha tu demikian juga nur cahaya iman berlawanan dengan gelap yang disebabkan kerana selalu masih berharap menyandar kepada sesuatu selain Allah kalbi yang bersandar selain Allah kalbi itu kami panggil kalbil mazlumah ya kalbi yang gelap Kalbi yang terang, kalbi yang sentiasa bersandar bergantung dengan Tuhan, bergayut dengan Tuhannya. Ha, itu dia antara dia. Wa ala rabbihim yatawakkalun. Ay yatawakkaluna ala rabbihim faqad. Dibersandar kepada Ta'ala saja. Itu hati yang bercahaya. hati daripada diri dia, tidak bersandar. Ya. Ha. Tapi kalau hati yang gelap, dibesandar pada makhluk, termasuk diri dia. Ya. Saya ni tak ada apalah, dia kata. Beres. Lansar. Sebab apa? duit pun tak habis makan kan gerak tanah pun tiga kaki tinggi tu wah <laughs> ya yeah. duit dalam bank tolak duit orang semua duit saya memang ni tolak duit orang begitu kan <laughs> ha, ah, jadi maknanya apa dia selesa hati dia bukan dengan tuhan dia berpegang dengan ma makhluk oh, rosak rosak hati jadi rosak punah jahanam hati kan ya yeah. innal insana la yatra ar ah ustaz ingat ayat dia Innal insan layat Semua insan tu akan melampaui batas Tuhan Dia jadi wasak Bila ar-ra'ahu Bila dia merasakan diri dia terkaya Lawan kaya apa? fakir Kita kena sentiasa merasakan fakir kita dengan Tuhan Maksudnya kita sentiasa memandang keterikatan kita dengan Allah Kalau kita tak pandang kita terikat dengan Tuhan Kita rasa macam kita terbebas Ya ah, Akhirnya jadi orang yang apa? Sombong, angkuh. Ya, jadi macam Ana Rabbukumul Allah. Akhirnya mengaku di Tuhan. <tuh> ya, itu maksudnya kenapa? Memandang keterikatan kita dengan Tuhan. Itu satu rukun besar. Untuk menyinari kalbi supaya dia lebih terang. Dan disini akan dapat kelazatan ibadah. Kelazatan makrifat dengan Allah Subhanahu SWT. Lepas tu Rasulullah s.a.w. Jadidu imanakum biqawli la ilaha illallah. Tajdid maintain iman kamu. Dengan banyak tembak dengan kalimah la ilaha illallah. Tiada Tuhan yang disembah sebenar melainkan dia. Tiada bersifat ketuhanan, melainkan dia. Tiada zat yang terkaya dari yang lain, dan yang lain terikat dengan dia. Tak ada, melainkan dia, Allah Ta'ala. Dan tiada fa'il yang sebenar, melainkan dia. Akhirnya, tiada wujud yang sebenar, melainkan dia. Dia pergi ke situ. Last sekali apa? La ma'ujud bihaqin. Tiada wujud yang sebenar, melainkan dia. Wujud yang lain, wujud lain bukan sebenar. Sebab wujud kita ni bukan wujud sebenar Wujud kita ni mukayat Wujud yang diikat Ada pun wujud Tuhan bukan mukayat Wujud dia mutlak terlepas Dia terlepas dari segala ikatan Bahkan yang lain terikat dengan dia apa ah, ke pandang benda tu Sampai tuan-tuan rasa kan Tuan-tuan berjalan Terasa dari dia Bercakap Terasa dari dia Mendengar Terasa dari dia Semua perbuatan kita rasa Zauki dari dia Bahawa tamam tauhid dia Bidalili kaulihi ta'ala Dengan dalil firman Tuhan Wallahu khalaqakum wa tak ta'malun Tuhan yang menjadikan kamu Dan perbuatan kamu Jadi kita rasa tak perbuatan kita dari Allah Atau kita rasa perbuatan kita dari kita Ya. Atu nak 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 proses itu tuan-tuan. Lepas tu bila semayang hayya ala hayya kita kata wala haula wala quwwata illa bin billah bukan bi amfusikum bukan dengan diri kamu billah dengan Tuhan. Ya, atu di antara tauhid yang sebenar-benar dipanggil tauhidul has mana menyatukan pandangan kita ya kepada Allah Subhanahu wa taala bukan menyatukan diri kita kan kita mana boleh bersatu dengan Tuhan Tuhan tadi kita baru menyatukan pandangan itu ya dalil firman Allah taala wattaqullaha wa, ta wa, wa bertakwalah kamu kepada Allah Allah akan mengajar kepada kamu secara eh, mana hujjah keperluanmu ini dipanggil ilmu apa tu ilmu eh ya, ilmu mauhub yang kita cari ilmu muktasab cari atau dipanggil ilmu wahdi ya eh, ilmu mana Tuhan beri sub, ha, Cara kurniaan terus Bila kita bersihkan dalaman kita tadi Dari sifat-sifat yang tidak elok Dia akan hantar benda tu Ataupun dia panggil Ulumun ladunia ilmun sisi Allah Ta'ala Dalil hadis pula man amila bima alima rasulullah in ma ya lam ya'lam siapa yang mengamalkan apa yang telah diketahui maka Allah mewariskan kepadanya pengetahuan apa-apa yang belum diketahui itu maknanya ilmu direct dari Tuhan ilham rabbani dan satu lagi kata Imam Ahmad bin Hanbal, anak murid bagi Imam Syafi'i ulama besar dan nefaqah mazhab Hambali. Bertemu dengan Ahmad bin Abil Hawari, maka berkata Imam Ahmad bin Hanbal, ceritakan kepada kami apa-apa yang pernah kau dapat dari gurumu Abu Sulaiman Ad-Darani. Jawab Ibnu Hawari, bacalah subhanallah tetapi tanpa rasa kekaguman sebut subhanallah hilangkan kekaguman kamu maka berkata Ibnu Hawari aku telah mendengar Abu Sulaiman berkata apabila jiwa ini hati insan manusia benar-benar berjanji akan meninggalkan semua dosa dan saya akan terbang ke alamil malakut mana jiwa tu akan dapat menerokai alam-alam ghaib dengan futuhat bila dia bersih itu maksudnya Ibarat cermin lah tuan-tuan ni Cermin sifat dia apa? Menangkap segala gambar dia boleh tangkap Matahari dia boleh tangkap Tapi dengan syarat dia bersih Ya Tapi kalau cermin tu besar Tapi penuh dengan debu Penuh dengan apa Lumpur Itu gajah lalu Dia dapat ya. Nah, tapi kecil Tapi dia bersih Itu nak kalbi insan Ibarat mir'ah ya, Mir'ah tu lujud Iaitulah cermin Untuk dia memandang Jadi bila kalbi tu bersih saja Tuan buka Ha. sebab satu cerita kan seorang ni, dia tahu, dia belajar jadi guru dia kata, kesan kita makan benda yang haram ni, efek di hati kita rosak jadi anak dia ni Atta Labui, anak dia ni dia tebus pandangan dia dia dongak ke langit sampai apa? aras dia boleh nampak ha. itu Atta Labui, budak busi lagi jadi bapak dia nak test anak dia Ya kalau makan benda tak bersih tertutup. Dia test anak ni dia sengaja pergi ceri dekat orang jual kacang kan. Dia ambil cara curi. <laughs> ambil dua tiga biji dia balik. Dia tengok anak dia tengok nampak dia bagi anak dia makan. Anak dia pun makan-makan tengok nampak. nampak nampak gelap pun dia. Tu tiga biji kalau masuk tiga tan lah. <laughs> Mutan gambar orang dan ambil sapu orang ni. Ha, tuan. Mana benda yang haram dia tutup. Ya. Ha, maksud dia apa? Bila kau buka saja, bersihkan, dapat tangkap. Itu saja. Kemudian kembali membawa dia bagi berbagai ilmu hikmah tanpa berhajat kepada guru. Ha, itu. Kemudian Imam Ahmad bin Hanbal setelah mendengar keterangan itu, langsung ia bangkit, bangun dan duduk di tempatnya berulang tiga kali. Imam Ahmad bin Hamzah bangun duduk bangun duduk dia rasa hebat sungguh rakyat ni lalu dia kata belum pernah aku mendengar keterangan serupa ini sejak aku masuk Islam gitu. Padahal ni Imam Mazhab ni bukan jalan-jalan orang punya karamat banyak dia kata oh, hebat semua maksudnya apa ni dia mentasbihkan ulumul ladunia ilmu yang terus direk bila tuan bukakan muka syafah ya ia sungguh merasa puas dan sangat gembira menerima keterangan itu kemudian ia membaca hadis yang tadi mana man amila bima alima warasahullahu ilma ma ya lam ya'lam siapa beramal mana jangan ilmu yang dia tahu tuan buka yang dia tak tahu ini maksud apa ada ilmu dapat dia dengar riyadhah wal mujahadah Dah. kita riadah nafsu kita bersih tuan buka nah, ada pun ilmu cecair tadris kita belajar mengapal itu ilmu yang zahir dia ada dua ilmu itu. eh, ilmu iktisabi dengan ilmu mauhubi itu di antara apa? dua keterangan ni lah jadi walhasil apa tuan-tuan empat perkara lah ya kita empat perkara sucikan nak cuskimen hati bersih buang pandangan makhluk nak berjalan ke Tuhan sila ikat nafsu dan nak masuk dalam hadrat Tuhan ya sila ya, maknanya asyikkan diri kita dengan Allah jangan kita asyik dengan kelalaian dan nak faham betul-betul ma'ani yang tinggi kita kena sentiasa membersihkan dalam dalaman insyaAllah terbuka hijab yang eh, dibukakan oleh Allah kemudian al-qawnu kuluhum sulma ila akhir wallah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirrahmanirrahim Alhamdulillah. subhanallah alhamdulillahirrahmanirrahim